ini dulu. Matikan ini dulu. Kita tak tahu lagi mana kita nak pergi. Ini mungkin kita punya last patty. Let's go. Don't look behind. Are you serious, bro? Ooh, what the freak is that? Hello there. SpongeBob. Tapi dia tak ada SpongeBob sini. Sponge Massacre. Macam-macam lah diorang ni. Alright guys, welcome back. Muay Zai di sini dan selamat datang ke Sponge Massacre. Alright, kali ni kita akan bermain game SpongeBob yang aku sebenarnya pun bukannya sangatlah kepada SpongeBob. Masa kecil-kecil pun aku tak layan sangat SpongeBob ni. So, tapi diorang ada buat SpongeBob horror game, indie horror game. Aku akan letakkan link dekat description. Korang boleh check kan sendiri. So aku pun tak tahulah, clueless babe. Aku memang clueless. Aku tak tahu pasal apa pas SpongeBob ni. Aku pun yang aku tahu karakter dia SpongeBob Patrick dengan Squidward. Tu je lah yang aku tahu. Alright, so without any further ado guys, let's jump to the gameplay. Alright, the storyline. SpongeBob hasn't gone to work in a very long time. He has been acting suspicious. Bikini Bottom Police got a call from Mr. Krabs. He reported strange noise coming from his home. The next day, Patrick, Squidward and Sandy were reported missing. Bikini Bottom Police decided to raid SpongeBob's house. So, you play as one of a police officer of the book. Bikini Bottom Police. Alright, so kita bermain sebagai polis. Oh. Hey. Right, yang ku tahu ni rumah dia. Ni rumah SpongeBob. Tapi objectives 5 find 7 crappy patties to open the secret door in the kitchen. Right, so kita kena cari patty which aku rasa Krabby Patty tu macam daging. You need 7, apa dia kata? You need 7 something, aku tak rasa nak baca. Ni ke? No. Alright, bukan. What the freak is that, bro? What is... Whoa! Wait, what? Whoa! Freak. Masalah kau. SpongeBob gila. Right, so you pick up a Krabby Patty. So kita perlukan lagi 6 siput bab ni. Alright. Ini Patrick ni. Let's go. Hey Patrick, what's up? Patrick, pro apa ni? Pro game. Dia punya hint, alamak. Wait, what? Where did the Patrick go? Okay, tak apa, kita dah dapat lagi 2 patty. And then tadi kita jumpa siput babi tadi. Siput babi dan mahi. And then the Patrick. So Patrick kita jumpa, dia kata dia missing. Sekarang ni kita nak cari Squidward. Let's go. Alright, another 4 patty. So whoa! What the freak, man? Kau main lah kau SpongeBob. Ni siapa ni? Dah aku tak kenal. Any more guys? No. Wait, what? Ni ke mana ni? Hello? Siapa di situ? Ooh. Uy. Oh boy. SpongeBob. Mati. No. Oh, gila lah game ni. Aku rasa game dia ada bug sikit tu. So ni burger keberapa? Aku pun dah lupa dah. Ini yang kelima katnya. So perlukan lagi 2 sahaja guys. Alright.
Got it. Last one. Ooh, ada sini, ada sini. Let's go. Eh, bukan dah ambil. Aku dah habis ambil 7 ke tadi? Ke lagi satu? Aku pun tak tahu dah berapa komik. Dia tak ada nyatakan macam berapa. Dah berapa komik. Gila. Alright. So, mana? Oh ya, yeah, kita ada satu lorong tadi yang kita belum pergi. Di sini, which what? Kenapa bunyi macam mak? Ma- no. Hey, Squidward. Tapi apa ni? Belangkit ya? Oi, belamik. Alright. Freak. So my man Squidward ni dah mati. Kita tak tahu lagi mana kita nak pergi. Ni mungkin kita punya last patty. Let's go. Don't look behind. Are you serious, bro? Freak. You were murdered 3 hari bulan 3 2021, and your body was found by Officer Nessie 9 days later. 3 more people went missing and the police decided not to interfere with the sponge. Apalah main game. Alright, itu saja game dia. Very very short SpongeBob Massacre atau Sponge Massacre. Macam biasa, korang boleh check dekat link description ni kalau korang nak test sendiri. Mozart sign off. Kita akan jumpa lagi di next video. Oh ya, lupa. Wait. Ho. Ending one of two. Ending one of two. Oh, dia ada lagi satu ending rupanya. Alright. Okay. Let's mari kita tengok ending lagi satu. Alright guys. So okay. Aku sepatutnya kena buka kitchen dia yang ini. Mungkin bila kita dapatkan patty dia lagi 7 and then kita buka dapur ni, mungkin kita akan dapat ending nombor 2 dia. Tetapi kalau aku ambil burger yang last kali tu, aku akan aku tak boleh nak lepas. So mungkin aku kena matikan ni dulu. Freak. Okay. Mungkin aku kena, aku tak boleh ambil burger yang last kali tu, yang dekat tembok tadi tu. Aku kena ambil sini dulu. Satu. Alright. So aku kena kira dulu. Sebab aku rasa ada lebih daripada 7 kat sini patty dia. Kita nampak. 2. Alright. Dah ada lebih daging dekat sini. Okay, so aku dah dapat 2. And then aku akan dapat 3. Alright. Sponge aku akan dapat 3 sudah. So kat sini aku akan dapat 4. Allah. Okay, 4. Belakang ni ada ke? No. Belakang ni ada? Tak ada. Alright. So aku dah dapat 4. And then selakor memang Bob. Okay, 4. So alright. So dekat sana tu aku tak boleh ambil kat sana punya. Alright, aku kena abaikan. Alright. Okay, aku ambil ni dulu. Aku masih ada shot lagi kurang. Aku masih ada lagi kurang 2 patty yang aku tahu mana aku nak ambil tu. So ada satu bilik ni ada 2 patty kan. So sebenarnya aku dah dapat 7 patty. Betul tak? Alright, ni SpongeBob ni. Tak apa, dia tak usik. Alright. So kat sini aku dah dapat 6. And then sini aku dah dapat 7. Betul tak? Sana. So aku dah dapat semua dah. Sini pun dah 7 dah. 7. And then 8. Aku dah dapat 8 lah daging dia. Alright, so sekarang ni aku akan patah balik ke kitchen tadi tu. Tapi aku kena jaga-jaga SpongeBob ni kan betul ni. Ada pusing balik nyanyi aku. Alright.
So aku akan, mungkin aku kena pakai crowbar tu untuk buka kitchen dia ke apa, aku tak pasti. So kita akan terpatah balik ke kitchen untuk buka pantry itulah ke apa benda, aku pun tak tahu. Alright. Okay. Okay. Ini ke? Ya, betul. Betul, betul. Alright. Ada something dekat sini. Dia kata ni, don't try to leave. Eh, what? Oh, okay, okay. Aku ada crowbar tadi. Yup, let's go. Aku, siapa cakap aku nak leave? Aku nak pergi sini. Let's go. Okay. What the freak? Yo, SpongeBob. Ooh. Mr. SquarePants, I'm afraid you're under arrest. Do it. Do it. Alright. So itulah dia ending 2 of 2. SpongeBob suicide. So SpongeBob bunuh diri. Alright, so you left SpongeBob house confused and scared. SpongeBob got what he deserved. He killed 9 person in 4 days. Never thought this would happen. I guess the demon got him. SpongeBob, Patrick and Squidward house were abandoned. Bikini Bottom was traumatized. Benda lah. Alright guys, so inilah dia, dia punya ending 1 and 2. So macam aku cakap tadi, kalau korang nak checkkan game dia sendiri, aku akan letakkan link dekat description dia, so korang boleh check. Dan macam biasa, you guys appreciate kalau korang like, share, subscribe, comment to this video. Mungkin saya akan jumpa korang in the next video, insyaAllah lah. Yeah, kita akan jumpa lagi. Bye bye.